Assalamualaikum Kami ucapkan ah, Assalamualaikum dan salam sejahtera Kepada para penonton di mana jua anda berada Selamat datang ke sesi live MSAM 2023 pada hari ini Di mana anda sedang menyaksikan kami secara langsung Melalui Facebook dan juga YouTube Minggu Saham Amanah Malaysia bertempat di Setia Fontaines Bertam Pulau Pinang Sebab itulah tiba-tiba kita keluarlah dengan ayat Borea Pulau Pinang kita Ah, Jadi kepada empu-empu semua yang mungkin ada di sekitar Pulau Pinang. Mehlah sini ramai-ramai datang sebab kami telah pun berada di sini bermula dari 30 September sehingga 8 Oktober 2023. Dan pastinya kepada anda semua yang menyaksikan Facebook dan juga YouTube channel Minggu Sam Amanah Malaysia. Anda bertemankan saya Visa saat selaku hos anda untuk hari ini di mana bagi sesi live trivia Msim 2023 pastinya dibawakan hos oleh Permodalan Nasional Berhad PNB. Bagi anda semua yang telah pun tenanti-nantikan sesi live trivia. Hari ini bersama dengan 6 Oktober adalah episod ke-6 dan dalam live trivia ini anda akan berpeluang untuk menjawab 10 soalan yang merangkumi topik kuasa compound ataupun compounding, belanjawan ataupun bajet dan juga pelaburan berasaskan matlamat ataupun goal based investment. Tapi trivia ini cukup mudah. Sebab apa? Apabila saya mengutarakan 10 soalan, saya juga akan menyertakan kepada anda dengan empat pilihan jawapan, iaitu pilihan jawapan yang pertama, kedua, ketiga dan keempat. Apa yang perlu dilakukan oleh anda, anda hanya perlu untuk menaip di ruangan komen di bawah ini. Contohnya, soalan pertama, jawapannya apa? Bila saya sudah pun mengajukan soalan yang kedua, anda pun type lah dekat ruangan komen. Soalan kedua, jawapannya apa? Sehinggalah soalan yang ke-10. Dan pastinya, setiap satu episod kita akan berikan kepada anda hadiah. Hadiah utama inilah dia yang dinanti-nantikan oleh anda semua iaitu satu unit iPhone 14 tajaan daripada Sime Darby Property Berhad. Manakala pemenang kedua hingga pemenang tempat ke-10 anda berpeluang untuk memenangi e-voucher Shopee bernilai RM100 setiap seorang. Saya dengar cerita bahawa untuk live trivia tiap-tiap episod orang dok tanya mana Fiza, mana Fiza, mana Fiza. Tak sabar-sabar dah untuk menjawab soalan daripada saya. Jikalau anda telah pun bersedia untuk meneruskan bagi sesi live trivia MSM 2023 episod ke-6, kita akan mulakan live trivia sekarang. Soalan yang pertama. Apakah peranan masa dalam keberkesanan kuasa kompaun. Aneka pilihan jawapan yang pertama sehingga yang keempat. Kita mulakan dengan yang pertama. Semakin lama tempoh masa, semakin kurang berkesan kuasa kompaun. Atau jawapan yang kedua. Semakin lama tempoh masa, semakin berkesan kuasa kompaun. Ataupun aneka pilihan jawapan yang ketiga masa tak mempunyai kesan ke atas keberkesanan kuasa kompaun ataupun aneka pilihan jawapan yang keempat iaitu masa hanya mempengaruhi faedah mudah bukan faedah kuasa kompaun. Jadi kepada anda semua yang dah tahu apakah jawapannya dah boleh type dekat bahagian bawah ini iaitu dekat ruang komen kita iaitu soalan pertama jawapan dia apa sama ada satu, dua, tiga ataupun empat. Sedikit tips yang ingin saya beritahu kepada anda. Untuk episod ke-6 pada hari ini, kebanyakan soalan adalah berkenaan dengan topik kuasa compound ataupun compounding. Jadi kepada anda yang mungkin dah buat ulang kaji sikit berkenaan dengan kuasa compound, inilah dia masa untuk anda menyinar dan cuba untuk mendapatkan iPhone 14 selaku hadiah utama kita. Baiklah, jawapan bagi soalan pertama, aneka pilihan jawapan yang kedua adalah yang kami cari. Semakin lama tempoh masa, semakin berkesan kuasa compound. Kita teruskan dengan soalan yang kedua. Perbelanjaan yang tidak teratur atau tak dijangka sepatutnya dibayar dengan yang pertama, diabaikan sehingga bulan hadapan. Atau yang kedua, pinjam wang daripada rakan-rakan. Atau mungkin yang ketiga, menggunakan tabung kecemasan. Atau mungkin yang keempat, kita guna saja kad kredit sehingga had penggunaan maksimum. Sekali lagi soalan yang kedua. Perbelanjaan yang tidak teratur atau tidak dijangka sepatutnya dibayar dengan menggunakan apa? Ah, takkanlah kita nak cabut ni ha. Cabut rambut bayar. Tak ada kan? Ah, apa dia jawapan dia? Kalau dah tahu jawapan dia boleh type. Soalan dua, jawapan dia apa? Ah, senang sikit kita nak mencari pemenang. Baiklah. Untuk soalan yang kedua, jawapan yang kami cari adalah jawapan yang ketiga iaitu menggunakan tabung kecemasan. Yes, tabung kecemasan ini adalah untuk perbelanjaan yang tak terjangka. Okey dan soalan yang seterusnya. Kita akan mulakan dengan soalannya berbunyi. Berikut adalah pelaburan jangka masa panjang kecuali kecuali. Okey ada kata kunci di situ kecuali. Yang pertama simpanan perkahwinan yang kedua simpanan persaraan atau yang ketiga simpanan tabung haji atau simpanan pendidikan anak-anak. Berikut adalah pelaburan jangka masa panjang kecuali apa dia? Ah, kalau macam simpanan perkahwinan atanya. Kalau tiba-tiba bulan depan tunang dia dah hajat nikah. Macam mana pula pelaburan jangka masa panjang? Tiba-tiba lah pula mamu ajak nikah tak nak tunggu ngah. Ha. Ah, jadi kepada anda yang tahu jawapan dia, bolehlah jawab uh, di ruangan komen kita dekat bawah ni 1 2 3 ataupun 4. Ah, ha. ketawa-ketawa juga, lucu-lucu juga, tapi ini penting ya. Ah, ha. berikut adalah pelaburan jangka masa panjang kecuali Jawapan yang kami cari adalah yang pertama iaitu simpanan perkahwinan. Simpanan persaraan, simpanan tabung haji, simpanan pendidikan anak-anak adalah pelaburan jangka masa panjang. Soalan yang seterusnya. Ini adalah soalan yang keempat ya. Di mana soalan yang keempat berbunyi bagaimanakah kuasa compound mempengaruhi keputusan untuk melabur bagi matlamat jangka panjang seperti persaraan? Untuk aneka pilihan jawapan yang pertama sehingga yang keempat. Yang pertama, kuasa kompaun tidak mempunyai kesan ke atas matlamat jangka panjang. Atau yang kedua, kuasa kompaun mempercepatkan pertumbuhan pelaburan untuk matlamat jangka panjang. Atau yang ketiga, kuasa kompaun hanya terpakai kepada matlamat jangka pendek. Atau keempat, Kuasa compound hanya memberi manfaat kepada individu yang mempunyai objektif kewangan jangka pendek. Kata kunci telah pun ada di situ. Bagaimanakah kuasa compound mempengaruhi keputusan untuk melabur untuk matlamat jangka panjang. Mana-mana pilihan jawapan yang ada tulis pendek-pendek-pendek itu abaikanlah. <laughs> Saya dah bagi dah. Eh, kita orang dekat sini untuk live trivia ni memang kita saja-saja je nak bagi soalan yang paling mudah. Host live trivia ni pun memang saja je nak bocorkan soalan. Ah, silakan. Dah tahu ke jawapannya? Soalan yang keempat, jawapan yang kami cari adalah nombor dua. Nombor tiga, nombor empat tu awal-awal lagi dah slash dah. Iaitu kuasa compound. Mempercepatkan pertumbuhan pelaburan untuk matlamat jangka panjang. Okey, kita akan teruskan dengan soalan yang kelima. Laju episod ke-6 kita hari ini ya. Ah, baiklah untuk soalan yang kelima. Jika anda bergaji RM2500 sebulan tetapi gaji bersih anda adalah RM2000. Berapakah jumlah yang disarankan untuk anda berbelanja mengikut kehendak menurut peraturan 50 30 20. Sekali lagi untuk anda berbelanja mengikut kehendak. Okey. Kehendak menurut peraturan 50-30-20. Adakah yang pertama pilihan jawapannya RM600? Atau pilihan jawapan yang kedua RM750? Atau pilihan jawapan yang ketiga RM1,250? Ataupun pilihan jawapan yang keempat RM1,000? Okey. Jika anda bergaji bersih RM2,500 sebulan. Tapi, okey. Bergaji RM2,500 sebulan, gaji bersih RM2,000. Okey nampak kat situ ada confuse sikit 2500 sebulan dengan gaji bersih RM2000. Tapi kita nak belanja ikut kehendak. Ingat 50 30 20. Kena confuse sikit yang mana satu keperluan, mana satu kehendak, mana satu simpanan ataupun pelaburan. Saya bocorkan terus. 20 tu adalah simpanan ataupun pelaburan. Jadi kena fikir-fikirkan 50 kehendak ke 30 kehendak. 50 keperluan ke 30 keperluan. Ah, jawapan dia apa? Adakah dah bersedia? Ah, baiklah. Untuk soalan yang kelima, saya bisa mencongak sahaja. Jawapan yang saya saya cari adalah RM600. Ah, itu adalah pilihan jawapan yang saya cari sebab kalau untuk 50 30 20 bagi peraturan tersebut, kita perlu kira daripada gaji bersih ya, iaitu 50 adalah keperluan. 30 adalah kehendak 20 adalah simpanan ataupun pelaburan bermaksud 50 30 20 30 tu 30% didarabkan dengan gaji bersih RM2000 bersamaan dengan RM600 itu adalah kita punya kehendak jadi soalan yang seterusnya ini adalah soalan yang ke-6 Berikut adalah perkara-perkara yang perlu dielak ketika memulakan pelaburan berasaskan matlamat. Kecuali yang pertama, menetapkan jangka masa pelaburan dan jumlah wang yang diperlukan atau yang kedua, mengambil pelaburan berisiko tinggi bagi pelaburan jangka masa pendek. Yang ketiga, melabur dalam instrumen pelaburan yang tidak diketahui atau yang keempat, pinjaman peribadi sebanyak RM50000 untuk memulakan pelaburan. Soalan saya berikut adalah perkara-perkara yang perlu dielak kecuali. Bermaksud untuk pelaburan berasaskan matlamat, pilihan jawapan adalah perlu yang benar. Okey, apa yang kita perlu pentingkan ataupun utamakan ketika kita nak memulakan pelaburan berasaskan matlamat? Takkanlah kita nak buat pinjaman peribadi sebanyak RM50,000. Nanti interest dia tu, kita juga nak kena bayarnya. Ah, ataupun mungkin yang ketiga. Kita kena melabur ke dalam instrumen pelaburan yang kita tak ketahui? Kalau kena skam macam mana? Ha, kalau kena tipu-tipu macam mana? Ataupun mungkin yang kedua. Mengambil pelaburan bersiko tinggi bagi pelaburan jangka masa pendek. Hmm, macam betul. Atau mungkin yang pertama, menetapkan jangka masa pelaburan dan jumlah wang yang diperlukan. Atau koma. Takkan duk nganga je. Jawablah komen dekat bahagian bawah ni. Kebanyakan daripada kaum Adam mungkin ni ha sekarang ni baru keluar daripada masjid. Duk tengok live trivia kita. Duk nak menjawab. Yang apa semua baru lepas makan tengah hari tu dah boleh dah. Dah boleh komen dah untuk soalan yang keenam. Jawapan yang kami cari untuk perkara-perkara yang perlu dielak ketika memulakan pelaburan berasaskan matlamat kecuali adalah yang pertama menetapkan jangka masa pelaburan dan jumlah wang yang diperlukan itu adalah titik utama untuk kita memulakan our goal based investment soalan yang ketujuh apakah sebab utama kuasa compound pertumbuhan sering dirujuk sebagai keajaiban dunia kelapan. Aneka pilihan jawapan, kita ada empat. Saya mulakan dengan yang pertama. Adakah pertumbuhan kuasa kompaun sememangnya misteri dan tidak dapat dijelaskan? Atau pilihan jawapan yang kedua. Pertumbuhan kuasa kompaun adalah fenomena semula jadi yang tidak berkaitan dengan kewangan. Atau yang ketiga, Pertumbuhan kuasa kompaun mempunyai kuasa untuk menukar pelaburan kecil kepada jumlah yang besar dari semasa ke semasa. Ataupun yang keempat, pertumbuhan kuasa kompaun adalah konsep mitos tanpa aplikasi dunia sebenar. Apakah sebab utama? Kuasa kompaun pertumbuhan dirujuk sebagai keajaiban dunia ke-8. Kita cari yang betul-betul. Kita janganlah cari yang... Misteri Ah, tak payah. Ah, tu tak payah. Ah, <laughs> Memang nak. Memang namanya keajaiban. Tapi janganlah pergi cari yang majis-majis, misteri-misteri itu. Tak, tak, tak. Kuasa compound is real. Kuasa compound pertumbuhan adalah yang benar dalam dunia kewangan. Ah, Jadi carilah ya. Soalan ketujuh. Jawapan yang kami cari adalah... Jawapan yang ketiga, iaitu pertumbuhan kuasa kompaun mempunyai kuasa untuk menukar pelaburan kecil kepada jumlah yang besar dari semasa ke semasa. Ah, yang suka percaya misteri-misteri konsep mitos ni, jaga-jaga eh? kamu. Nah, adalah tu sesuatu dekat belakang kamu. <tik> tak ada gugau. Okey, untuk live trivia MSM 2023, kita dah masuk untuk soalan yang ke-8. Antara yang berikut, yang manakah contoh kehendak? Adakah yang pertama, kos pengangkutan? Yang kedua, Bili utiliti? Yang ketiga, beras? Yang keempat, keahlian gimnasium? Apakah jawapan untuk soalan yang ke-8? Ke Paling mudah, yang manakah contoh kehendak? Kehendak ni bermaksud bukan keperluan, bukan simpanan. Kehendak, nak sangat. Tapi kita boleh tangguhkan. Ah, ha, Kalau kita tak cukup bajet ataupun perbelanjaan kita, kita boleh tangguhkan kita boleh hold sebentar. Tapi yang lain-lain ni, kalau tak ada ni, kita tak boleh pergi kerja. Kalau tak ada ni, pui, tak boleh lagi kita nak buat-buat kerja dekat rumah. Kalau tak ada ni, tak boleh masak. Ah, Yang mana satu? Ah, Jawapan untuk soalan yang ke-8. Live Trivia MSM 2023 adalah di antara sesi yang paling mudah. Jawapan soalan yang ke-8 pastinya keahlian gymnasium iaitu aneka pilihan jawapan yang keempat. Yang itu kita boleh hold sekejap sebab itu adalah kehendak. Baik. Kita teruskan dengan soalan yang kesembilan. Kita laju ya, kita fast, kita fast, fast pace. Sebab apa? Kita ada 30 saat saja untuk setiap soalan bagi anda menjawabnya. Soalan yang seterusnya, salah satu mekanisme robo advisor adalah menawarkan pelaburan berasaskan matlamat. Apakah produk robo advisor yang bekerjasama dengan permodalan nasional berhad PNB semalam ada sesi dia adakah yang pertama Stashway atau yang kedua Wahid Invest atau yang ketiga Rais? atau yang keempat Luno yang mana satu adakah Stashway ke atau Wahid Invest ke ataupun mungkin Rais? ataupun mungkin yang keempat Luno jawapan dia semalam ada semalam Semalam sebelum sesi live lah trivia saya, dia ada sesi dia. Ah ha, bersama dengan seorang TikTokers ataupun content creator dia. Ah ha, nama host dia Ikmal kalau tak silap saya. Ikbal? Akmal? Ha? Akim, Akim, Ikmal fotografer Ah ha, okey. Jadi untuk soalan yang ke-9, yang kami cari adalah Produk robo-advisor yang bekerjasama dengan permodalan nasional berhad PNB... ...adalah aneka pilihan jawapan yang ketiga iaitu RAIS. Yeah. Jadi kepada anda semua yang mungkin cuba untuk melabur... ...boleh sahaja untuk mendapatkan um, hima nasihat daripada robo-advisor RAIS. Jadi untuk soalan yang terakhir bagi Live Trivia MSAM 2023 episod ke-6. Jika anda melabur RM100 pada kadar faedah 5% peratus di compound setiap tahun. Berapa banyak wang yang anda akan ada selepas 5 tahun? Adakah pilihan jawapan yang pertama? RM121.55 Ataupun pilihan jawapan yang kedua RM127.63 Atau pilihan jawapan yang ketiga RM134.93 atau pilihan jawapan yang keempat RM143.55 Okey, RM100 kadar faedah 5% peratus. 5% peratus daripada RM100 bersamaan dengan hmm. Takkanlah saya jawab untuk awak kan? Ah, saya dah bagi jawapan banyak sangat daripada soalan pertama sampai lah soalan ke-9 Soalan ke-10 ni awak semua kena congak sendiri Ah, Dah tahu belum jawapan yang ke-10 apa? Baik. Dah boleh secongak dah dah boleh tutup kalkulator dah. Betul ni? Betul. Puan Aisyah betul, dah dapat jawapan? Pak Mat, confirm ni jawapan ni? Oh, Pak Mat. Ah, oh, baru lepas beli jeruk mangga Pak Li ya. Okey, jadi soalan ke-10. Jika anda melabur RM100 pada kadar faedah 5% di compound setiap tahun. Berapa banyak wang yang anda akan ada selepas 5 tahun? Jawapan yang kami cari adalah pilihan yang kedua. RM127.63. Jadi kepada para penonton yang sedang menyaksikan kami melalui Facebook dan juga YouTube Minggu Sama Amanah Malaysia 2023, 10 soalan telah pun kami bacakan untuk live trivia episod ke-6. Tapi andai kata anda menyaksikan program-program MSAM semalam, saya nak tambah lagi berita gembira tiap-tiap hari ada je berita gembira kita nak tambah sebab apa? PNB ni ya Allah dia punya sayang dekat hangpa semua ni, dia tambah lagi hadiah live trivia di mana anda berpeluang untuk memenangi hadiah tambahan berupa e-voucher Shopee bernilai RM100. Jadi, kita akan mulakan dengan soalan bonus bagi live trivia PNB. Soalan bonusnya berbunyi Ciri-ciri rekaan Menara Merdeka 118 ataupun 118 yang manakah merupakan simbolik pengisytiharaan kemerdekaan di mana ianya kelihatan seolah-olah tangan almarhum Tunku Abdul Rahman iaitu bapa kemerdekaan kita yang sedang melaungkan kemerdekaan. Adakah pilihan jawapan yang pertama lampu menara? Pilihan jawapan yang kedua lift menara? Atau pilihan jawapan yang ketiga tingkap menara? Ataupun yang paling bawah sekali adalah spire puncak menara. Ha, yang mana satu? Ha, adakah lampu menara? Lampu menara berkedip-kedip. Adakah lift menara? Lift menara tu boleh nampak ke? Macam almarhum Tuku Abdul Rahman tengah melaungkan kemerdekaan. Ada satu. Dah viral dah pun berkenaan dengan menara merdeka 118 ni. Jadi jawapan yang kami cari bagi ciri-ciri rekaan Menara Merdeka 118 yang merupakan simbolik pengisytiharaan kemerdekaan adalah pilihan jawapan yang keempat iaitu spire puncak menara. Untuk pengetahuan semua, ketinggian spire adalah 169.3 meter bersamaan dengan bangunan 40 tingkat di atas puncak menara Merdeka 118. Jadi kepada hadirin dan hadirat sekalian, tahniah kerana anda telah pun menjadi pemenang. Tim M Sam akan menghubungi anda dan kepada anda yang tak berjaya, lagi tak berjaya. Episod pertama tak berjaya, kedua, ketiga, keempat, kelima, berempat pulas. Episod keenam dapatlah jawab separuh. Tetapi jangan putus asa. InsyaAllah ha, kita boleh cuba lagi. Cuba lagi. Sikit saja. Di mana hari esok? Kita adalah hari terakhir bagi sesi live trivia untuk anda semua sertai. Jangan lupa bahawa pelaburan dan pengurusan kewangan adalah perkara yang paling penting dalam kehidupan kita. Dan kepada anda yang telah pun menyertai live trivia MSM 2023, terima kasih banyak-banyak kerana menyaksikan kami pada hari ini dan kami akan terus mendoakan anda agar terus berjaya dalam usaha bagi mencapai matlamat kewangan anda. Live trivia dibawakan khas oleh permodalan National Berhad PNB sehingga kita berjumpa lagi bertemankan saya Fiza Saad pada waktu satu tengah hari esok. Okey, melalui Facebook dan juga YouTube Minggu Sam Amanah Malaysia. Assalamualaikum dan jumpa lagi.